Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Walabizklan. Jujur saya katakan, saya sebenarnya menghormati Teguh Zafrul ketika beliau menjadi Menteri Kewangan ketika era kerajaan 33 bulan. Tetapi melihatkan spin beliau yang cukup luar biasa demi untuk mempertahankan perjanjian timbal balik, perjanjian syaitan antara Anwar Ibrahim dan juga Donald Trump ini, saya cakap terus terang, penghormatan saya terhadap beliau makin lama makin berkurang dan bila saya tengok video beliau yang terkini yang siap bagi contoh yang langsung tak kena ini lagilah terus hilang hormat saya terhadap beliau kita intro dulu la, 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 la. la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Saya dapati Tengku Zafrul sekarang ini begitu gigih membuat pelbagai video, posting dan sebagainya semata-mata untuk mempertahankan perjanjian syaitan Anwar dan Trump itu. Tetapi itulah sebelum sini oleh sebuah lanjut tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Saya sebenarnya menghormati cara Tengku Zafrul itu dan saya kira benda itu bagus dari satu segi. Sebab apa? Sebab bila beliau sanggup untuk melakukan banyak video pendangan dan sebagainya, sedikit sebanyak benda itu boleh mempengaruhi fikiran rakyat. Dan benda ini sebenarnya satu langkah yang bijak dari segi politik kerana apa? Kerana sekarang ini kita semua tahu rakyat kadang-kadang ada yang suka membaca. Kadang-kadang ada yang suka tengok video. Jadi bila Tunggu Zafrul menulis dan juga buat video pada masa yang sama menunjukkan beliau faham tentang realiti politik pada ketika ini di mana rakyat perlu tahu dari sudut beliau dari pelbagai sebab dan juga dari pelbagai platform serta dari pelbagai vantage point. Benda ini patut dipelajari dan juga diamalkan oleh pimpinan-pimpinan Perikatan Nasional. Sedah kabar lama dah. Kalau betul kita nak rakyat benar-benar faham tentang kita, ikut cakap kita, tahu apakah yang kita buat dan sebagainya, dan korang kena buat video proper. Tapi masalahnya korang tak buat. Atas alasan, oh sibuk, oh tak ada masa dan sebagainya kan, banyak kerja nak buat. Habis tunggu Zafrul tu menteri. Kalau menteri pun ada masa untuk buat benda itu, takkan kau pembangkang yang tak ada pegang jawatan kerajaan sebagainya, tak ada masa nak buat. Kiranya saya cakap terus terang, dari segi ini, Tengku Zafrul menang besar dari pembangkang. Tak kira apa join yang korang buat, Tunggu Zafrul memang menang besar. Kalau ada geng, -geng pembangkang yang tak puas tinggal saya, saya cakap terus terang, tolong lihat dan juga baca dengan mata hati dan juga dengan akal yang terbuka serta sejahtera. Dan anda akan tahu apa yang saya cakap ini betul belaka. Cuma kita nak berbalik kepada kisah Tugas Zafu Spin. Ha, yang ini memang saya tak boleh nak buat apalah. Memang saya kena hentam balik beliau. Dalam video terkini beliau dekat TikTok yang beliau postkan pada malam tadi, tuan-tuan dan beliau respon kenyataan Rafizi Ramli. Terutamanya berkenaan dengan perbandingan antara perjanjian kita dan USA dengan perjanjian Kambodia dan USA di mana video itu panjang sebenarnya lebih kurang dalam 9 minit lebih tetapi saya tak nak sentuhlah sampai ke hujung semua benda yang dia sentuh saya tak naklah oleh satu persatu saya nak fokuskan kepada benda yang berkaitan dengan contoh-contoh yang beliau beri yang terkait dapat dengan kedaulatan negara kita ini serta ketidakadilan agreement kita dengan US serta agreement Cambodia dengan US yang ini yang pertama yang beliau sentuh iaitu berkenaan dengan kenapa Malaysia mendapat layanan yang tidak baik berbanding Kamboja terutamanya berkaitan dengan berapakah jumlah yang perlu kita beli barang-barang US itu. Jom tonton. Yang menariknya para penganalisis antarabangsa pun setuju ya bahawa ada perbezaan dari segi perjanjian di mana Kamboja menerima layanan lebih baik berdasarkan statusnya sebagai negara kurang maju. Kalau nak bagi contoh, kita bagi contoh beginilah ya. Untuk masuk sekolah asrama penuh, Anak orang miskin yang markahnya lebih rendah dari anak orang yang kaya akan diberi keutamaan. Jadi kalau Ali ni anak orang kaya dapat markah 90 tapi Abu ni anak orang miskin tapi dapat markah 85 maka mungkin Abu yang terpilih. Bukannya Ali mengambil kira latar belakang keluarganya. Ya, samalah dengan perjanjian ini. Bila nak banding Malaysia dengan Kamboja, kita ambil kira bahawa layanan yang diberikan berbeza berbanding tahap pembangunan. Jadi contohnya, Jumlah yang Amerika Syarikat minta kita beli lebih tinggi dari Kambodia sebab dia pun tahu tahap kemampuan kedua-dua negara. Di sini tuan-tuan daun sekalian, Tengku Zafron memberikan satu percontoh Kambodia mendapat layanan yang lebih istimewa, tak perlu beli barang dengan banyak dan sebagainya kerana status Kambodia sebagai negara yang kurang maju berbanding negara kita. Oleh kerana Kambodia ini miskin, maka dia pun kena beli barang pun taklah sebanyak kita sebagainya. Isunya, wahai Zafrul, bukan kamu dia kena beli sikit, kita beli banyak dan sebagainya. Isunya lah kenapa kita kena belanja sampai 1 trilion untuk beli barang-barang US, untuk melabur dengan US dan sebagainya. Dan dalam masa yang sama juga, US tidak ada komitmen yang sama terhadap kita. Ya, anda kata beli ini akan buka peluang pelaburan dan sebagainya, kita mudah untuk ekspor dan bla bla bla. Tetapi sekarang ini US tidak ada komitmen untuk melaburkan negara kita. Langsung tak ada satu-satunya benda yang mereka sentuh ialah mereka akan buka syarikat-syarikat berkait dengan REE. Itu pun sebab mereka nak jarah kita punya REE, tuan-tuan dan perempuan. Jadi di situ pun kita nampak macam tidak adil. Dan menyebut tentang ekspor yang diberikan kepada US hasil daripada penjanjian ini kan. Kita dah bagi satu trilion, oh banyak barang kita, 1,700 ribu barang kita akan dapat tax free. Kita dah kabur. Bloomberg menyatakan yang jumlah eksport yang akan pergi ke US dari kita lebih kurang dalam 1 bilion dolar saja tak banyak pun kita pula belanja sampai 250 bilion dolar untuk beli barangan Amerika syarikat kapal terbang dia kena melabur sebagainya untuk pulangan kita cuma dapat pulangan 1 bilion dolar saja paling kuat pun 12 bilion itu pun tak adil Jangan cerita kebojohnya hal. Sekarang kita cerita kenapa kita sanggup seperti itu. Ibarat macam kita nak untung secupak tetapi rugi segantang. Ini yang berlaku sebenarnya. Dan yang kedua, yang menarik tuan-tuan dan sekalian, iaitu bila Zafra menyentuh tentang dalam plasa 5.1.1 Kambodia, ada tertulis dalam keadaan yang tidak menggugat kedaulatan negara Kambodia, di mana dalam frasa yang sama dekat perjanjian kita, tidak disebutkan perkara itu. Zafrul memberikan contoh apa? Anda tengok video ini. Sekarang, kita pergi pada para 5.1.1. Antara perkara yang para pengkritik selalu bangkitkan ialah ketiadaan FASA in a manner that does not fringe on Cambodia's sovereign interest. Ya. Dalam art Malaysia, di mana ketiadaan FASA ini kononnya bermakna kedaulatan Malaysia terjejas. Kita bagi contoh macam ni lah. Ya ada seorang perempuan cantik ya. so Ali pun kata wow cantiknya perempuan ni Abu pula seni sedikit dia kata rambutmu panjang ikal mayang bibir bagai limau seulas. jadi apakah perempuan ini tak cantik di mata Ali semata-mata kerana tiada perkataan cantik dalam pujiannya tak ya sebab cara dia puji perempuan tu jelas menunjukkan wanita itu cantik sama lah dengan art Malaysia ya. Walaupun dalam artikel 5.1 tak disebut secara terang perkataan sovereignty, tapi frasa di dalamnya membuktikan bahawa kedaulatan Malaysia tetap terpelihara. Satu, ya, a measure with equivalent restrictive effect. Maksudnya tak semestinya ikut apa yang Amerika Syarikat kenakan, tapi boleh gunakan langkah lain yang bersesuaian. Ya, yang kedua, agree to a timeline for implementation that is acceptable to both parties. Maksudnya, garis masa pelaksanaan perlu dipersetujui bersama. Bukan terus otomatik kena ikut Amerika Syarikat. Dengan kata lain, Malaysia hanya perlu berbincang dengan Amerika Syarikat dan sekiranya Malaysia perlu mengambil tindakan perdagangan, kita boleh buat-buat demikian -buat di bawah undang-undang dan peraturan domestik dengan garis masanya dan mekanisme sendiri. Okay, yang ketiga ya. Dan ini yang paling penting. To address a shared economic or national security concern. Maksudnya, untuk menangani ancaman ekonomi atau keselamatan bersama. Ya, jadi artikel ini hanya terpakai kalau ada ancaman bersama. Tak semestinya kita ikut Amerika Syarikat jika tiada ancaman kepada keselamatan atau ekonomi Malaysia. Inilah frasa-frasa yang menyokong kedaulatan Malaysia. Dekat percontoh itu, Zafrul telah memberikan satu analogi lah kan? Iaitulah, Ali ni nampak perempuan yang cantik. Dia terus kata, eh perempuan ni cantik lah. Abu pula, dia tak terus kata macam tu. Dia kata, oh rambutnya memang ikal mayang, pipih bagai di peruh. Macam tu lebih kurang kan? Aku tak ingat peribasa macam mana. So, Kata Zafrul, walaupun dalam agreement kita tak ada disebutkan yang apa tu benda ini tidak akan mengganggu ataupun sekurang-kurangnya dipastikan tak mengganggu kedaulatan negara kita tetapi Zafrul kata dalam artikel itu ada beberapa fasa yang boleh kita ta'rifkan sebagai menjaga kedaulatan kita yang pertama dia sebut berkenaan dengan measurement yang equivalent dengan apa yang telah diambil oleh US Zafrul Bojah benda itu menyatakan yang kita tak perlu ikut US Sebaliknya kalau perlu kita akan buat langkah-langkah yang lebih kurang sama ataupun mempunyai kesan yang sama dengan apa yang US buat. Zafrul, are you listening to yourself? Bila anda cakap macam itu bermaksud kita tetap kena ikut apa yang US buat. cumanya mungkin kita tak ikut biji-biji -biji macam US buat, tetapi kalau kita ambil measurement lain, kalau kita ambil langkah lain, kita ambil cara lain cara dan langkah yang lain itu mestilah mempunyai kesan yang sama dengan apa US buat itu je pun very simple English, bahasa inggeris yang cukup mudah US guna kau tak nak guna cara aku sekarang ini tak apa, tak ada masalah itu hal kau tetapi kalau kau ambil cara lain kau kena gunakan cara yang lebih kurang ada sama kesannya dengan apa yang US buat bermaksud kita still kena ikut US punya tindakan itu je pun tetap faham. Lagi satu, Zafrul Bojah. Ada satu ayat di situ, kita tak perlu buat tindakan serta-merta, tetapi perlulah berdasarkan kepada satu tempoh yang dipersetujui oleh kedua-dua pihak. Yang ini pun Zafrul, kau kena baca ayat tu dan ayat sebelumnya bersekali sebab ianya dalam satu konteks. Sekarang US, dia kata aku nak sanction China, katakan. Aku nak sekat China. Okey, Malaysia, aku sekarang nak sekat China. Aku nak kau buat benda yang sama juga. Itu kata US. Kita kata, eh China, aku tak boleh buat sekarang. China tu bukan aku juga. Boleh tak bagi aku satu tempoh masa untuk aku bersedia, untuk aku cakap dengan China, aku tak beli barang dengan semua, nak aku bincang dengan dia semua kan. Boleh tak bagi aku satu tempoh masa? Boleh tak bagi aku setahun? Kata Malaysia, US, aku akan ikut cakap kau, boleh tak bagi aku masa setahun untuk aku laksanakan ke benda tu? US kata, no, no, no. Aku tak terima setahun. Aku nak kau buat dalam masa tiga bulan dari sekarang. So Malaysia mahu kata, okey tak apalah 3 bulan pun 3 bulan lah. Jadi Malaysia kena ambil tindakan itu, tindakan restrict ke sanction ke China or dalam tempoh 3 bulan. Seperti mana yang dipersetujui oleh kedua-dua belah pihak. Tidak immediate, tidak serta-merta sebab kita ada kesukaran so kita minta nasihat US, kita cadangan dia boleh tak ada timeline. Itu maksudnya. Sekali lagi Zafrul, kita tetap kena ikut cakap US. Kita tetap kena ikut cakap mereka. Kalau mereka nak sekat siapa, kita kena ikut. Cumanya mungkin tak immediate sebab kita ada masalah. Sebaliknya, ok fine. Boleh tak bagi aku tempoh? Aku nak buat. Aku ikut cakap kau. Tapi aku nak tempoh. Nak bersedia dia kata ok fine, komitmen ikuti bulan tiga bulan lah nampak tak situ has fraud very simple english bahasa inggeris yang mudah takkan itu pun kita faham masalahnya tapi itulah yang dah sekali tu pasal to address a shared economic concern yang ini ramai orang kata apa peguam tak kira peguam itu ada kaitan politik ataupun tidak antarabangsa ke tempatan ke apa-apa ke mereka semua sepakat kata ayat itu gibberish ayat itu tidak membawa apa-apa maksud yang signifikan sebab yang paling utama frasa-frasanya awal which is US kata dia nak sanction siapa dia intent akan beritahu kita kita pula lepas dapat pemberitahuan itu kita kena buat itu yang paling penting ayat bawah itu cuma untuk penjidat telinga sahaja dan Zafrul yang ini paling penting anda ini kan bekas CEO bank maka anda sepatutnya faham tentang undang-undang anda sepatutnya faham tentang perjanjian. Kalau dalam mana mana perjanjian pun, apa perjanjian pun, yang penting sekarang ini apa yang tercatat dalam perjanjian itulah yang akan digunakan pakai, yang akan laku kalau kita bawa kes ini ke mahkamah. Contoh, kalaulah Cambodia kata benda-benda ini tidak menggugat kedaulatan Cambodia. Dan let's say kalau perkara itu menggugat kedaulatan Cambodia maka Cambodia boleh kata AUS kau dah langgar perjanjian sebab ada tulis dalam itu. Dekat Malaysia tak ada tulis. Kalau kita rasa US melanggar kedaulatan kita, kita kata AUS kau langgar kedaulatan aku. US akan tanya pula, tunjuk kat mana satu dalam klausa itu yang kata aku tak boleh langgar kedaulatan kau. Tak ada. Dalam perjanjian mana-mana, yang penting ayat itu kena ada dalam perjanjian. Kalau tak ada, tak main. Inuendo tak main. Rasa-rasa tak main. Ayat kias tak main. Ayat bunga-bunga tak main. Dia ayat yang harfiah, yang tercatat dalam perjanjian itu. Kau tanyalah mana-mana lawyer. Kau tanyalah mana-mana peguam Zafrul. Dan saya yakin anda tahu juga yang benda tak ada naik agreement, dia tidak laku. Tidak terguna pakai. Benda ni basic. Sangat-sangat basic. Engkau belajar ekonomi ke? Kau belajar accounting ke? Kau belajar apa ke? Bila kau cerita pasal legal, benda kena ada dalam perjanjian. Tak ada tak laku. Tak ada tak kira. Very basic sebenarnya. Pelik bila Zafrul kata benda itu, oh kita boleh ikut ayat, -ayat kes terbunga-bunga sebagainya. Dalam perjanjian no such thing Zafrul, tolonglah jangan memperbodohkan rakyat. Tetapi yang terakhir, saya nak ulas berkenaan dengan ayat ini dia Zafrul. Tonton, kita perlu ulas ialah mengapa kita perlu buat ART. Dari segi latar belakang, saya kira banyak persamaan ya dari segi uh, kefahaman kami. ART ni bukan pilihan kita tetapi ini sesuatu yang kita perlu buat untuk menyelamatkan pekerjaan jutaan rakyat. Kita nak sekurang-kurangnya kekalkan tarif kepada 19% tanpa ART mungkin tarif ni akan naik ke 25% iaitu tarif asal yang dikenakan kepada kita atau mungkin lebih teruk lagi yang naik ke 40% macam ni dikenakan kepada Myanmar dan Laos kalau tarif ini, ini dinaikkan maka ekspor kita kurang berdaya saing berbanding dengan negara lain dengan tarif yang lebih rendah dan bila ekspor rendah hilang terpaksa kurangkan pengeluaran lama kelamaan pekerja kena buang sebab dah tak perlukan ramai pekerja dan dalam jangka masa panjang hilang sedia ada pun ditutup dan pelabur akan memilih negara lain dengan tarif yang lebih rendah. Tapi, dengan ad, Alhamdulillah, kita dapat kekalkan tarif 19% yang merupakan tarif terendah di ASEAN bagi negara yang mempunyai lebihan dagangan dengan Amerika Syarikat. Di sini Zafrul kata, perjanjian ini bukanlah pilihan tetapi kita kena buat untuk menyelamatkan ekonomi kita daripada akan datang kilang kena tutup lah sebab ekspor kita tak laku dan sebagainya bla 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 so nak elakkan semua itu kita kena ikut kena buat perjanjian ini ini bab kata Hanif Katri nampak sangat yang kita ini telah diugut nampak sangat kita telah dipaksa nampak sangat kita telah diarahkan untuk buat perjanjian itu kalau itulah yang berlaku sebab kita kena ini azaful eh kita kena buat perjanjian itu maka mana pergi maruah kita mana pergi kedaulatan kita dan bila kita dimuli untuk buat perjanjian itu nampak sangat at the first place kita kena ikut cakap Amerika Syarikat tak ada alasan lagi dah tak ada nak point sana point sini tak nak spin sana spin sini spin ini. inilah hakikatnya sebenarnya Wai Tengku Zafrul anda yang telah mengantuikan keadaan betapa sekarang ini kita sebenarnya dah dimuli oleh Amerika Syarikat nak tak nak kena dengar cakap dia dan itulah dia tuan-tuan dan sekalian sedikit sebanyak respon saya terhadap video yang terbaru oleh Tengku Zafrul malam tadi. Ada banyak yang beliau sentuh tetapi saya kira dua perkara itu termasuk yang pasal perjanjian itu kenapa kita nak buat benda itu pun dah cukup untuk sanggah semua poin Tengku Zafrul dalam video tersebut. Dan saya harap sangat video saya ini sampai ke Tengku Zafrul supaya dia faham dan lihat rupa-rupanya mungkin beliau tersilap ataupun mungkin tafsiran beliau tersalah. Tafsiran ini bukan saya buat dengan kepandai saya saja tuan-tuan. Saya tak pandai. Tetapi saya bertanya. Ramai pegom yang saya tanya. Ramai pegom yang saya rujuk. Termasalah pegom-pegom kanan. Bahkan saya juga rujuk kepada mantan speaker Dewan Rakyat sendiri pun tentang apa yang Zafrul cakap ini. Dan saya cakap terus terang. Semua pegom ini kata Zafrul is talking rubbish. Betul saya cakap. Minta maaf kalau terasa. Tetapi itulah. Saya kira adalah lebih penting anda kata kalau Datuk Dusuki Mokhtar, penggemar negara, beliau pula tampil untuk menjelaskan daripada implikasi perundangan. Sebab beliau lawyer kan? Tetapi itulah, for some reason, Datuk Dusuki sampai sekarang macam senyap je. Kalau tidak, dia yang paling kuat bersuara. Ya tak? Berani kena benar, takut kerana tak berani. Kalau tak berani, maknanya tak benarlah tu.